tewas kepada kelab gergasi Jepun, TMJ malah kongsikan sesuatu yang tak dijangka. Tetapi sebelum meneruskan, jangan lupa untuk melanggan saluran ini terlebih dahulu, supaya anda tidak terlepas sebarang maklumat mengenai Johor Darul Takzim setiap hari. Kelab Bola Sepak Johor Darul Takzim, JDT, telah mengesahkan bahawa pasukan akan menjalani pramusim 2024 dan 2025 di Sepanyol dan Portugal. Menerusi perkongsian yang dilakukan oleh laman Johor Southern Tigers, keputusan ini susulan perbincangan yang menggalakkan antara DYAM Major General Tunku Ismail Ibni Sultan Ibrahim, Tunku Mahkota Johor dan pemilik Portimonens FC, Konstantin Teodoro Panagopoulos. DYAM TMJ sebelum ini dalam satu wawancara pernah memaklumkan bahawa skuad Harimau Selatan akan terbang ke Eropah untuk menjalani latihan pramusim dan bertemu pasukan lebih hebat sebagai persiapan pasukan. Setelah mencapai persetujuan dengan Konstantin Panagopoulos yang merupakan sahabat baginda dan pemegang saham beberapa kelab di Eropah, hasrat untuk melihat JDT ke Eropah bakal tercapai. JDT telah ditawarkan untuk menggunakan kemudahan fasiliti latihan terbaik di Portugal tanpa menanggung sebarang kos. Pasukan Harimau Selatan ingin meningkatkan lagi prestasi dengan perlawanan-perlawanan pramusim berkualiti di Eropah mulai musim depan. Sebelum ini, JDT telah mengadakan pramusim di Dubai, Emirat Arab Bersatu sejak 2020 untuk beraksi dengan beberapa pasukan elit dunia. Langkah untuk menjalani latihan pramusim di Eropah adalah pendekatan untuk lebih maju pada masa hadapan.